What's up you guys? My name is Afi48 dan hari ini aku akan react lagi satu lagi episod video TBM yang bertajuk Perangai Budak Lepas Tahu 15 Hari Bulan Sekolah. Hope be quite interesting and funny. Kalau korang nak tengok original video, link description bawah sana dan subscribe TBM. And without any further ado, let's begin. Aduh, kita pada hari ini sekolah bateri. Ya, sekali kepada bocah-bocah ada terus. Sekali kerajaan dah umumkan tarikh pembukaan semula sekolah. Korang sepatutnya rasa gembira, rasa bersyukur. Tapi tidak, korang letak dekat status korang apa? Korang letak bakal. Lama tak pergi sekolah, lepas tu ambil kau. Tertiba dia jadi pakar virologi. Dia kata, cara-cara nak meningkatkan coronavirus. Sumpah kalau kau jumpa aku, benda pertama kau nak buat adalah penyapu tempat kau suka. TBM, great job. Sekali lagi buat video yang bagus. Anyway, hope that will be end of this video. Dan disebabkan aku ni kurang tengok sikit berita apa terjadi lepas apa pandemik ni apa semua kan, 15 hari bulan masuk sekolah balik. Kalau aku still pelajar sekolah, memang aku takkan buat kerja sekolah. Memang jadi aku macam malas tak masuk sekolah, tahu tak? Alright guys, that's it. Original video bawah link description bawah sana. Subscribe TBM, like, share and subscribe to my channel and support my channel. Until then, I'll see you in the next video. Bye bye.